minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullahi azza wa jalla wa khairal hadyi hadyu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadil muttasili ila hazal imamil muhaddis rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi. Allahumma zakkirna ma nasina wa'allimna ma jahilna warzuqna 'uluman yanfa'una rabbi zidna 'ilman nafi'ah wa fahman mustaqiman wa hidayatan lis-sawab. Allahumma waffiqna li isabatis-sawab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu riwayat anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda ia di dalam satu hadis. Nabi katakan, as-salawatul khamsu, bermula semahyang, bermula segala semayek, semayek yang limu. Mana? Iaitulah semayek subuh, semayek zuhur, semayek asar, semayek mengorek, semayek isya. Itu segala semaya-semaya yang lima. Lepas tu hak tu tu hak kita buat genak-genak hari we. Tak boleh tinggal langsung tu. Kita sebagai orang Islam tak boleh kita nak tinggal semaya awalah terkepik setara mana sekalipun, tak boleh. Nabi tunjuk, Nabi ajar kita, hatta kita duduk dalam medan perang sekalipun nak tinggal semaya tak boleh. Ada cara yang Allah Ta'ala perintah supaya kita semaya di dalam perang. Apa tu? Nak ayat kata pentingnya dan tak cakna lah syarat sana itu di atas semaya. Tak ada celah yang boleh kita tinggal semaya tu, tak ada celah. Dalam kitab fiqh kita,
Kalau kita tak boleh semaya boleh berdiri, ya semaya boleh duduk. Tak boleh semaya boleh duduk, semaya di dalam keadaan tidur. Tidur tu pula, ada tidur mengiring, ada tidur baring. Nah, sup habis dah. Tak boleh semaya juga nak mengiring pun tak boleh, nak berbaring pun tak boleh. Habis dah. Tapi akal dia tu masih ada lagi. Maka hukum dia lagu mana? Dia kena semaya juga. Kena semaya juga. Nah, semaya lagu mana? Dengan bawa kita pelalu dan pelari segala ruko-ruko semaya tu di dalam hati kita dan dalam otak kita. Tu, nak wayak kata tak ada celah. Tepat hak yang boleh tinggal semaya, tak ada celah langsung dalam Islam. Nah, tu. Kelebihan dia nya setara mana? Kelebihan dia tu. Nah, kata Nabi, bermula segala semaya-semaya yang lima. Wal jum'atu ilal jum'ati. Dan jemaah kepada jemaah. Yang ni jemaah hari ni, hingga siapa pada jemaah dapat. Tu. Hari ni, kita semaya jemaah. Patu esok tak boleh dah nak semaya jemaah. Moga bukan hari dia. Kena semaya minggu dapat pula. Dua-dua jalur amalan saat ni tu, khabar bagi as-salawat tu. Kafaratul lima bainahunna. Tengok. Satu kafarah. Kafaratun yani mukaffiratun. Kita kena takwil dengan wasah lah. Sebab ia jadi khabar tu. Ialah perkara yang mengkifaratkan dan perkara yang boleh menghapuskan lima bainahunna akan barang yang akan segala dosa-dosa yang di antara semuanya semua sana. Nampak tu dah? Kita semaya subuh sama tara kita nak semaya zuhur. Nyegi ada kerja dosa kot celah-celah tu, semaya subuh sana boleh mengkifarat ke dosa sana. Begitu juga semaya zuhur. Sudah semaya zuhur, kita pergi berlaku dosa. Kita pergi kerja dosa, sama tara nak semaya sah. Maka semaya itu boleh mengkifaratkan, boleh menghapuskan dosa kita hak kita buat celah tu. Sebegitulah dikatakan pada pada mengorek, asal mengorek, subuh, insyaAllah gitu. Segala dosa-dosa yang kita buat kot celah tu tu, jadi gugur habis. Hebat lagi pada tu. Hebat lagi pada tu. Mana sud bagi semaya tu lebih kuat lagi pada tu. Ni kita semaya hari ni. Hari ni ya zuhur tak ada hari ni dah. Hari ni zuhur tak ada ni. Kita semaya jemaah hari ni. Nah, sudah kita semaya jemaah hari ni, sama tara nak temung pada jemaah dapat pula ni. Mana-mana dosa hak yang kita buat kot celah tu, Nabi kata mukaffiratul lima bainahunna. Semaya jemaah kita tu juga boleh meluruhkan, boleh menghapuskan dan boleh menggugurkan dosa-dosa hak yang kita buat di dalam masa seminggu tu. Bukan dia main tu. Nah, tu. Mana kuat lagi? Kuat lagi sud hari. Okey, siapa pakai sud dah. Oh, sud aja dah. Jadi sud hari Jumaat ni lebih kuat daripada sud hak tiap-tiap hari. Sebab apa? Bocu kira hari Jumaat ambil pada Jumaat ni nak sapa pada Jumaat apa tu, berapa puluh je wei. Berapa puluh je. Kita kira gitu. Antara subuh dengan zuhur tak banyak je mana. Antara zuhur dengan asar lagi dekat. Antara mengorek dengan isya muka dekat benar hak tu. Antara isya dengan subuh jauh sikit. Tapi hak hebat laginya hari Jumaat ni kita semaya.
Lepas tu kita ni gereja dosa dah lah. Dosa tu dosa ni, dosa tu dosa ni kita ada buat eh. Bo kita semaya jemaah minggu dapat ni habis dosa hak yang kita buat sana habis. Habis supaya dengan orang tolak tahu. Ha dah. Alhamdulillah. Deh. Ah sebab itulah buku dosa ni kita jangan takut sangat weh. Boleh kita kecek itu. Nah, buku dosa ni kita jangan takut sangat. Cumanya kita kena pasal Allah hak nak menggugurkan dosa tu. Ha hak tu penting. Hak tu penting. Allah hak nak gugur dosa tu, hak tu kita kena pasal betul dengan dia mulai. Tak ada apa lah. Tak usah jadi takutlah buku dosa tu. Ha tu kata kafaratul lima bainahunna. Tapi kena jaga sikit deh. Ha. Kata semaya lima waktu sehari semaya sehari semalam dan semaya jemaah ke jemaah dapat tu boleh mengkifaratkan dosa hak yang berlaku kat celah-celah tu jaga malam tughsyal kabairu. Ha sudahlah dah. Nyegi sekak sikit situ. Malam tughsyal kabairu selama tiada didatakan akan segala dosa-dosa besar. Ha tu sekak situ. Sekak situ. Deh. Artinya segala dua-dua amalan sana boleh mengkifaratkan dosa kita tu betul. Tapi selama tua dia tu tak kerja dosa besar. Ada pun bila tua dia tu kerja dosa besar, habis dah lah. Habis dah lah. Dah. Habis hak mana tu? Ha, hak ni khilaf dua pendapat. Kata setengah, habis di situ, maknanya habwe dosa besar hak dia kerja tu, amalai-amalai kebajikan hak buat dua-dua karasan ni, nak tolak tak boleh. Nak tolak tak boleh. Yang kita pay, nak tolak tak boleh. Nak tolak tak boleh hak mana? Nak tolak dosa besar tu tak boleh. Nak tolak dosa besar tu tak boleh. Ada pun dosa-dosa kecil selain daripada dosa besar tu. Ha hak tu supa. Tolak lagi sebab tu lah. Ha tu dia. Setengah kata gitu. Dan itulah pendapat teh bagi jumhuril ulama. Nah, setengah kata dak weh. Bila seorang tu semaya, bila seorang tu semaya lima waktu sehari semalam, semaya jemaah pun tak putus. Tapi tuwe kerja dosa kecil, kerja dosa besar. Dua-dua amalan sana sudah lupuk. Hubatan dia, kekuatan dia untuk nak menggugurkan dosa kecil, lebih-lebih lagi dosa besar. Tak boleh dah. Ha, tu kata Nabi, malam tu syal kabairu. Selama tiada dikerja, selama tiada didatangkan, tu syah dia tafsirnya tukta. Selama tiada didatangkan dan dikerjakan akan segala dosa-dosa besar. Mana kalau dia tu kerja dosa besar, tak boleh dah lah. Tak boleh lah. Tak boleh kok mana tu? Jumhurul ulama kata takleh di situ yakni segala amal-amal tadi dia tidak boleh nak mengkifaratkan dosa besar hak ia buat tu. Ada pun dosa segala dosa-dosa kecil, ah hak tu tak apa. Hak tu biasa. Boleh, boleh kifarat. Boleh tolak, boleh menggugurkan. Itulah ia panggil pendapat teh bagi jumhuril ulama. Mukobi bagi pendapat teh jumhurnya dak. Dak. Seorang tu bila dia semaya lima waktu sehari semalam, lepas tu dia semaya jemaah tak putus-putus. Tapi tuai duk kerja dah sah-sah.
dua-dua betul ke amalan tadi tidak boleh nak mengkifarakkan dosa-dosa dia. Dosa mana? Umum. Sama ada dosa kecil hak dia buat, lebih-lebih lagi dosa besar. Ha tu. Nampak tak dah? Ha, jadi selisih situ sikit. Yalah dah. Ya kira tu wazalika muddata adami ityanil kabair. Nah. Jadi selama dia tu tidak kerja dosa besar. Maknanya bila dia tu kerja dosa besar, maka tak leh lah. Amalan saat ni tu tak leh nak jadi mukaffirah. Talihnya talih dia tu nak jadi perkara yang kifarat ke dosanya talihlah. Ha talih tu talih hak mana? Ha tu khilaf. Di tempatlah dia sebut ha khilaf dua pendapat. Ha setengah kata talih belaka. Nah, dia sebab jadi tawar dah dia panggil tak kuat dah. Kita pengen tua duk kerja dosa besar tu. Ha, setengah tak talih, jadi talih nak kifarat dosa satu je. Ada pun segala dosa-dosa kecil, ha, tu duduk sebab sedia. Habis kata. Rawahu muslimun telah meriwayat akan dia, akan itu hadis oleh Imam Muslim. Wal murad anna kullam mimma zukira yukaffiru ma waqa'a min tilka bainahuma wa bainama qablaha. Habis. Wa an Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu. Dan diriwayatkan daripada Sayyidina Utsman ibnu Affan radhiyallahu anhu qala berkata ia Sayyidina Utsman sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Nabi katakan ma minim ri'im muslimin, baca gitu ya, kalau baca wasa ya kena baca gitu, ma minim ri'im muslimin, tidak adalah daripada seorang muslim yang termasuk juga muslimah hak tino. Seorang mana tahduruhu salatum maktubatun yen hadilah akan dia, ye tibalah akan dia, akan seorang itu oleh semaya fardu. Balah mana tiba di atas dia tu semaya fardu. Ha, kita kata ya duduk mari. Nah, ah dengan orang baik menandakan waktu zuhur sudah masuk dah. Ha tu. Ha tu dia panggil haddi akan dia tu oleh semaya fardu. Dia duduk ah dengan orang baik asal we. Ha tu dia panggil asal tu mari cari dia. Haddi akan dia oleh semaya fardu asal. Bila begitu fayuhsinu wudu'aha, Nabi kata maka mengelak ia dan mencomel ia akan wuduknya. Wuduk dia ia pun bersifat lah dia ambil air semaya, dia ambil air semaya tu pula pun ha, dia kutip buat habis segala perkara-perkara yang dia tutup di dalam bak ambil air semaya.
daripada perkara-perkara hak wajibnya, daripada perkara-perkara hak sunatnya, daripada adab-adab dianya, ya buat belaka. Ha, tu panggil payuh sinu wudu aha. Maka mengelok ia akan wuduknya, wuduk dia. Lepas pada tu ya semayah. Nah. Wa khusyu'aha wudu'aha ay wudu' as-salah. Dah mai keliru tu. Wa khusyu'aha mana kan? Yani payuh sinu khusyu'aha atas pada kata wudu'aha. Maka mengelok ia sore tu akan khusyuknya, khusyuk bagi semaya dia. Lepas daripada dia ambil wuduk siap, ah, naik kita rumah hafal sejadah atau pemari masjid, ah, hafal sejadah semaya. Semaya dia tu pula, ah, dia buat dalam bentuk ke khusyuk betul-betul. Makna gana yuhsinu khusyu'aha dalam syarah ya tafsir. Wa ihsanil khusyu' makna dianya kamalul ikbali wat tawajjuhi, tu makna yuhsinu. Nah, pada ketika dia takbir Allahu akbar, hati dia tu bulat ting duk mengadap ke Tuhan. Ha, dia kata gitu. Hati dia tu bulat, tak ada gigi lain, tak ada pecah pah keluar langsung. Ha, dia panggil ihsanul khusyuk. Ya tafsirnya ai kamalul ikbali wat tawajjuhi. Nah, beradak dia pada Tuhan ni gak sempurna molek. Tawajjuh pun mana beradak juga. Nah, nawaya pada ketika dia takbiratul ihram tu, hati dianya pocok, tujuannya Allah mata-mata. Tak ada pecah pergi ke lain langsung dalam hati dia. Apa tu anggota luar pula? Ah, buat. Wah, tu apa pelaturan-pelaturan hak yang dia tetap dalam kitab fiqh tu lah. Waruku'aha, atas lagi. Fayuhsinu ruku'aha, maka mencomel ia dan mengelok ia akan rokoknya, rokok bagi semaya. Ha, tidak ada seorang yang buat lagu tu illa kanat kafaratan lima qablaha. Ha, tu kelebihan dia. Malakan adalah ia, ia tilka solah. Malakan adalah ia, ia itu semaya kafaratan lima qablaha, makifara akan barang yang ini akan segala dosa-dosa yang dulunya, dulu daripada itu semaya qablaha, yang ini qabla tilka solah. Semaya dia tu boleh menggugurkan segala dosa-dosa kesalahan dia. Ha, tu. Jadi hak-hak riwayat ni ni agak ya halus sikit. Nah, jadi syarat semaya tu nak boleh kifarat ke dosa, syarat kita kena buat di dalam bentuk ke ni. Nah, yuhsinu wudu'aha wa khusyu'aha wa ruku'aha ni. Maknanya kalau semaya juga tapi tak ada benda-benda ni, ha, terlupuk lah. Dia panggil semaya tu tu nak jadi hubat untuk nak pergi farak ke dosa tu tak boleh. Atas riwayat ni, atas riwayat ni. Ada pun riwayat hak dulu sana ni dah itlak. Nah, ah, tu dia. Sama ada kita semaya dalam betul ke khosyok ke tidak khosyok. Nah, boleh makifarat ke segala dosa hak riwayat sana. Ah, riwayat hak ni ni jadi kait sikit lah. Hmm.
kaedah usul fiqah kitanya, kita ambil riwayatul khamsi, segala semaya-semaya yang lima yang nak boleh kifarat ke dosa tu, semaya mana? Semaya hak yang kita buat dalam keadaan wuduk kita ambil dengan jalan sempurna, kita semaya dengan jalan khusyuk. Ha, hak tu, hak tu hak boleh jadi hubak semua. Ha, yang ambil riwayat ni lah, ha, kita bersih riwayat hak umum sana. Ha, tu kata illa kanat kafaratan lima qablaha. Apa dia ma qablaha? Minaz zunub, daripada segala dosa-dosa kecil hak yang bersakut paut dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata dia tu boleh mengkifaratkan malam tu takabiratun. Ha tu. Malam tu takabiratun, selama tiada, selama tiada didatangkan akan dosa besar. Boleh kifaratkan tu syarat kaitnya selama dia tu tak kerja dosa besar. Adapun apabila dia tu semaya, apa tu dia tu kerja dosa besar, maka semaya sana tak boleh nak jadi hubak bagi dia untuk nak kifarat ke dosa-dosa dia. Itu kata malam tu takabiratun wazalikad dahrakullah. Dan bermula demikian itu, itu kifarat. Wazalika aizalika takfir. Dah mekrik situ. Dan bermula demikian itu, demikian semaya tu boleh kifarat ke dosa tu. Bila tu? Ad-dahra selama-lama. Tu selama-lama. Nah, selama-lama. Eh, selama-lama-lama mana? Takik kali lagi. Kullahu semuanya, semua ad-dahra. Nah. Apa nak ayat? Nak ayat kata semaya hak yang kita buat dalam bentuk ke saat ni teh. Ia boleh mengkifarat ke dosa tu bila? Jawabnya tak ada umur. Tak ada umur. Tak ada umur. Tak ada umur ke mana? Ya ni sok umur. Ha, kok tulah dah. Nah. Ya duk gini we, sahabat Nabi wa ri kullahu tu ya ya gini eh. Takut-takut kita gi pahal lagu ni. Dia kata takut-takut kita pergi pahai kata dak eh buku semaya hak yang kita buat dalam bentuk ke sakni itu boleh pergi farak ke dosa tu nung untuk zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'i, zaman tabi'i, ha, untuk buat nung. Sebab apa? Kerana puak nu tu semaya dia tu beza jauh dengan semaya puak kita hak duduk di hujung ni. Gak dikandaki semaya hak Nabi kata boleh kifarat ke dosa kesalah eh? Semaya dia menung. Bukan semaya puak kita. Semaya puak kita ni saja je. Kau dah lepas fardu gitu je. Takut-takut kita pergi pahal lah putu. Nah. Dah nampak juga tu kalau nak pergi bahaya kot tu pun. Sebab semaya dia menung. Hak boleh jadi hubak sungguhnya. Dia mana? Nung. Orang-orang hak dia dengan Rasulullah. Orang-orang hak dia. Hak dia dengan para-para sahabat. Apa-apa tu? Fak tu semaya dia jadi sungguhnya. Ada pun kita ni. Kita ni tak ada dah. Semaya kita ni tak ada dah. Nah, jadi piruk banyak, jadi raka banyak semaya kita ni. Dia kata terkadang kita segera pahala butuh.
maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam takut kita tu pergi segera pasal lagu tu. Bala hadir perkaranya tak begitu. Diri perkara bukan lagu tu. Nah, artinya kalulah semaya kita boleh kita ambil wuduk dengan sempurna, semaya kita tu pula boleh kita bersifat dengan khusyuk di dalam bersifat dengan khusyuk dalam semaya kita, supaya semaya kita dengan semaya orang dulu tak ada berbeza, tak ada tekah, supaya pada pihak boleh mengkifaratkan segala dosa-dosa kesalahan. Ha, sahabat itulah Nabi kata wazalika dahro, dan demikian itu kifarat tu selama masa. Selama masa mana tu? Kullahu, semua. Semua artinya ambil daripada mula aku ayat kemung ni siapa ke habis orang semaya. Bila tahu nak habis orang semaya? Nah, itu semaya hak ia ia buat dalam bentuk ke benda-benda saat ni boleh kifaratkan. Ha, tu dia. Nih. Dalam-dalam dia ada ayat sikit. Dia kata wa akadahu biqaulihi kullahu tambihan ala ta'mimi takfirat takfiri ta'ati lissogairi kulla zamanin. Yalah. Nah, ya wagi kata kullahu tu nak ayat kata semaya hak yang kita buat dengan sempurna tu boleh mengkifaratkan dosa tiap-tiap ketika, tiap-tiap masa. Wa anna zalika ghairu maksurin ala ashrafil azminah min asrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa asri sahabah. Daripada ia kata bahwasanya itu perkara tidak tersifat ia di atas masa-masa hak beliau, masa-masa hak lebih yang ada daripada zaman Nabi dan zaman para-para sahabat. Tak, bukan itu. Takut kita pergi faham tak? Oh, semaya ada ayat kata ada kelebihan ini semaya orang dulu, semaya para sahabat dulu tu, semaya para-para tabi'i dulu tu, semaya Nabi tu, hak tu hak jadi hubat sungguhnya. Ada pun semaya kita ni tak pakai pun dah. Ha, tu. Takut kita pergi pahal lagu tu. Lalu itulah Nabi takkik kata wazalika dahrakullah. Nah, dan bermula demikian itu takfir kata semaya tu boleh pergi farak ke dosa tu ad-dahra selama-lama. Selama-lama mana? Kullah, semua. Ha, jadi takkik tu. Bal'amul lisairil aqsari, bahkan umum bagi hak yang tinggal lagi daripada segala masa-masa yang lain daripada masa Nabi dan juga masa sahabat. Arti hak kita lah ni pun supo, supo. Tapi kena buat sana lah. Ya. Boleh kat surah kita. Maknanya bukan kata nasah dah. Takut kita pergi pahal kata hak nung, hak semaya-semaya mereka hak ada di zaman Nabi nung, di zaman para sahabat nung, di zaman para tabi'in nung. Ada pun semaya hak kita di hujung ni puna-una ni nasah dah. Tak, bukan kita dah. Pahal lagu tu tak betul dia kata. Hanya selama masa semua. Kita kata gini, semaya orang semaya hak Malaysia ia akan timbul tubiknya bila? Noh. 100 tahun kau dapat. 100 tahun kau dapat. Kalau dunia ni ada lagi lah.
100 tahun ku dapat tu. Kawet tu ia boleh semaya tubik dalam bentukkan rupa hak ada wayak sana. Tunggu nak semaya, bawa masuk waktu dia sipi ambil wuduk, pas wuduk dia tu pula, dia panggil wuduk dengan jalan sempurna. Bila dia masuk dalam semaya pula, dia boleh semaya dalam bentukkan khusyuk, nah, dengan secara penuh meniti. Semaya dia tu juga pun boleh mengkifarat ke dosa. Walhaya ni orang tumik, orang tu timbul mari dalam masa mana? Masa 100 tahun kau dapat. Supo. Mana unai-unai ni bukan asah sekat-sekat dak. Pakat Allah semua. Lagu tu lah. Gitu. Maksud tu lah ya tu. Hak ya royak dalam tu pun nak pergi kota juga. Bal'amul lisairil a'sari, dia kata. Bahkan umumlah ia bagi segala hak yang tinggal lagi daripada segala masa-masa yang ada di atas dunia. Kok? Nah, orang nak timbul 100 tahun lagi ke datang tu. Bila dia boleh semaya dalam bentuk kesat ni, maka ia juga semaya dia tu kok. Nah, gitu. Rawahu Muslimun telah meriwayat akan itu hadis oleh Imam Muslim. Habis. Itulah nak ayat kata satu nikmat yang Allah Ta'ala bui kepada hamba dia hak beriman dengan dia. Nah. Tu. Kita lani ni kita kata kalau kita tubik pada rumah ni. Kita tubik pada rumah, boleh kata jijak selakah tu berdosa lalu tak. Tu dah. Oh. Tubik pada rumah kak. Ah, kita lakah kaki selakah dosa lah. Dosa. Ah, tu. Cuma nak suruh kita beringat saja. Nah. Hak yang kita duk berdosa, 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 berdosa tu. Belata ke dia lah. So, jangan suruh kita beringat. Jangan kita terkerja dosa besar. Mengupak ke orang, jangan bunuh orang, jangan minum arak, jangan berzina, jangan apa lagi. Segala bagai-bagai dosa besar tu, seboleh-bolehnya kita beringat, jangan berjatuh, jangan berlaku tak kita. Nah. Pas tu hak lain daripada dosa besar tak ada apa. Tak ada kena takut pun. Klik semaya Zuhur setelah lagi ke, habis luruh, habis hacu lepuk, habis habis cuci klik semula. Pas tu kita semaya Zuhur tu tubik dalam bentuk ke mana? Hak boleh jadi hubak untuk menggugurkan dosa tu. Mengikut riwayat pertama tak ada kait. As-salawatul khamsi. Nak tu je. Nah. Tu dia. Tapi mengikut riwayat yang kedua, syarat sikit. Syarat sikit. Semaya tu nak boleh menggugurkan dosa tu, syarat. Kita kena buat menjadi sempurna semaya kita ala taqatihi, di atas sekuasa-kuasa kita. Kena menjadi sempurna. Sempurna dalam bab ambil wuduk. Nah, dinu lagi kena baiki. Apa tu? Mari semaya pula, semaya dalam bentuk berjemaah. Ha tu. Semaya lagu tu, semaya lagu tu, dia boleh jadi hubak untuk nak sapu segala dosa-dosa kesalahan kita. Tu dia. Tapi itu kita tak ada takut mana lah untuk nak kerja dosa tu. Tapi syarat kena saat ni, tak ni. Itulah kelebihan semaya yang lima waktu sehari semalam yang kita dah buat. Tapi kalau kita buat ulai kaji lah deh. Kama orang tak semaya lah ni. Kama orang tak semaya tu kama.
Ha tu. Ada orang nak buat lah tu. Nah. Tak semaya. Ha hok tu habis dah. Ada apa dah lah tu. Dia panggil pas pada bakuh kita duk mengaji dah lah. Babu fadli salati subhi wal asri. Pula dah. Ini suatu bab pada menyebutkan hadis yang menunjuk di atas kelebihan semaya subuh dan semaya asar. Ada punya kelebihan lain pula dah weh. Hak saat ni tu kelebihan hak mari dalam bentuk ke umum stoko. Ada kelebihan lain pula. Tiap-tiap semaya dia mempunyai kelebihan dengan secara ketentuan bagi dia. Pula dah. Maka Imam Nawawi buat dalam tajuk ni yang nak bercakapnya fadli salati subhi wal asri. Kelebihan apa ni? Kelebihan bagi semaya subuh dan semaya asar. Ia kata dalam syarah tu wa huma asyraful khums khamsi. Semaya subuh dan semaya asar nilah hak yang paling mulia sekali di sisi Tuhan daripada semaya-semaya yang lain. Nah, semaya isya tak leh nak sama dengan dia. Semaya zuhur bertengkah jauh dengan subuh. Segi mana? Segi kelebihan. Selaginya, selagi. Wahuma fil jum'ati asyrafu minha fi ghairiha. Pula dah. Semaya subuh yang kita semaya pagi jemaah. Semaya asar yang kita semaya petang jemaah. Hak tu yang kata asyrafu minhuma fi ghairiha. Kalau kita nak pergi banding dengan asar hari Sabtu, subuh hari Sabtu, subuh hari jemaah tu lebih mulia daripada subuh hari Sabtu. Nanti mai blok kau tu pula dah. Nah. Subuh hari jemaah dengan subuh hari Sabtu lebih subuh hari jemaah. Nah. Itu dia. Asar hari jemaah dengan asar hari Sabtu lebih asar hari hari jemaah. Satu. Kira jalur tu. Kira jalur ni pula. Dalam semua semaya hak lima hak fardu belaka teh. Semaya tu tu ada berlebih kurang ke tak? Jawabnya ya. Ada berlebih kurang. Berlebih kurang lagu mana? Semaya subuh lebih afdal daripada semaya lain. Semaya asar lebih afdal daripada semaya-semaya lain. Ha tu. Ha gitu. Itulah yang kata dalam syarah wahuma fil jum'ati asyrafu minhuma fi ghairiha. Nah. Gitu. Mana hadis dia hai? Kata dia an Abi Musa radhiyallahu anhu. Diriwayatkan daripada Abi Musa radhiyallahu anhu. Riwayat ke apa eh? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Nabi kata man sallal bardaini. Barang siapa semaya iyo barang siapa sani al bardaini akan semahyang yang dikerjakan akan dia di dalam masa sejuk oleh keduanya. Ha, kita mana kita deh barok-barok tu mana sejuk eh
Mufrad kata bardun, atasnya kata bardaini. Kali lagi, barang siapa semaya ia barang siapa semaya al-bardaini, yani solat al-bardaini, akan semaya yang dikerjakan akan dia, dia dibuatkan akan dia pada masa sejuk, pada masa yang berlaku sejuklah oleh udara pada masa tu. Tu. Nah, siapa-siapa dia semaya tu, Nabi kata, dakhalal jannah. Nah, secara masuk ia ke dalam syurga. Tu kelebihan dia. Nah, kita semaya subuh, kita semaya asar, menyebabkan kita ni boleh masuk syurga. Ia kata dalam syarah, fafihi ima'un ila husni khatimati musallihima biwafatihi alal islam. Haa, ni surah mana ia kecek dah buat ni. Izla yadukhuluha illa mamata musliman. Tu, ia jaga ni syarah kata gitu. Ia kata ada pada hadis Nabi mang sallal bardaini dakhalal jannah tu, boleh kita faham dengan secara hak luar. Boleh kita faham dengan secara mafhum pengertian hak luarnya. Seorang tu manakala dia tu sentiasa mengekali di atas maya subuh dan asar, maka orang ni ni ia akan mati di dalam husnil khatimah. Dia kata orang ni ni akan mati di dalam keadaan iman yang sempurna. Nah, sebab apa? Sebab apa? Nabi kata siapa-siapa dia semaya subuh dan isyak dan asar, maka orang tu masuk syurga. Hei, syurga-syurga ni ia tak boleh nak masuk kalau dia tu bukan Islam. Syurga-syurga ni ia tak boleh nak masuk mula lagi dah kalau hamba Malaysia tu tak beriman. Ni Nabi kata orang ni boleh masuk syurga. Artinya orang ni tetap dia ni mati di atas iman, mati di dalam keadaan husnul khatimah. Tidak nak masuk syurga lah mana. Kalau mati tangga imam, mati cabut imam, oh, tu tak kena kecek dah. Tak tak syurga dah. Lah tu. Hati panggil imak. Imak tu mana bukan bercakap dengan secara terus-terang. Tapi ia panggil bercakap dengan secara sindir-menyindir. Isyarat. Lah tu. Habis. Muttafaqun alai hazal hadisu muttafaqun alai. Apakah dikadaki al-bardaini? Kata dia al-bardani. Ini hak-hak tika rafak lah ni. Bardan-bardan tu gapo eh? As-subhu wal-asru, iaitulah semaya subuh dan juga semaya fardu asar. Haga, no boleh nama gitu. Ia kata summiya bizalika li fa'lihima fi waqtil bardi. Tu dia. Dinamakan akan dua semaya tu lagu tu kerana masa kita buat dua-dua semaya tu, kita buat dalam keadaan musim dia tu dingin dan sejuk. Begitu. Subuh. Masa kita buat dia tu dingin sejuk, moga tak ada naik matahari lagi. Asar pun seperti juga. Nah, aduk panas ceng-ceng mula pada pukul 10.30 tu sampai pukul 3.30. Dah. Letak humi pada situ mula sejuk dah lah.
mula sejuk, kau sejuk, kau sejuk, kau sejuk, haji siapa ke mengorek. Lalu itulah Nabi panggil semaya subuh dan semaya asar ni, dia panggil solatul bardai ni. Semaya hak yang dibuatkan di dalam masa dingin dan sejuk oleh udara dia. Ke al-bardai ni. Nabi muttafaqun alaih hazal hadis muttafaqun alaih al-bardan mana as-subhu wal-asru. Wa an Abi Zuhairin dan diriwayatkan daripada Abi Zuhair Zuhair ya sebaca gitu eh bi dhammi zai wa fathil ha wa an Abi Zuhair nama apa dia ni Umarat Umaratu bin Ruwaibah ha tu nama dia Abi Zuhair tu dia panggil kunyah maksud dirat bi abin au ummin Umarah ibn Ruwaibah itu nama dia Umarah ibn Ruwaibah radhiyallahu anhu qala berkata iya Umarah sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu telah dengarlah oleh aku akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iyo. Nabi kata gana eh layali janna ra ahadun baca gitu. Baris yang kita tak gitu. Layali janna ra ahadun tiada masuklah ke dalam neraka ni ahadun oleh seorang pun tak boleh masuk kalau dia pergi kaca nak masuk juga neraka tak terima neraka tak sih seorang mana hak neraka tak sih ke dia tu seorang mana jumlah sifat salla qabla tulu'i syamsi yang telah semaya ia sebelum daripada naik matahari semaya apa ni? Semaya subuh nah, yang telah semaya ia sore tu sebelum daripada naik matahari yang ni semaya subuh selaginya wa qabla ghurubiha dan sebelum daripada raiknya raik asyamsi raik matahari ha nah orang yang boleh semaya dua-dua ni maka neraka tak akan tak terima dia neraka tak sik dia bila malaikat nak ambil ia gibuh dan neraka neraka tak ambil bagi ke lain aku tak boleh aku tak terima orang lagu ni apakah mau bagi ke lain bagi ke lain orang lagu ni aku tak ada hak untuk nak terima Masya Allah mana yang dikandalki semaya sebelum daripada naik matahari dan sebelum daripada raik matahari semaya mana ya'ni ha, ya'ni ni bukan hadis tak lah ni deh jaga molek tu walaupun dia duduk dalam rikung lagi tapi ya'ni tu bukan dia hadis ya'ni ni bukan satu potong satu karakter daripada hadis nah cumanya gapo dia tu ia telah perkataan rawi yang dia bawa mari untuk nak tafsirkan ia panggil dalam istilah ulama mustalah hadis ia panggil mudraj lagu ni hadis mudraj
Nah, dimasukkan perkataan rawi di dalam mata bagi hadis. Kalau kita tak pati benar-benar ke duk kuasa sepah hadis dah. Nah, wal hadiah ni bukan mata hadis. Ia panggil mudraj. Wal mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazir ruwati tasalat. Ya hubung lalu dah. Kadang-kadang kita tak mati hadis jugalah. Walhak bukan. Perkataan bagi rawi mendatangkan perkataan ni untuk nak tafsirkan semaya qabla tulu isyamsi wa qabla gurubiha tu semaya po. Kata rawi ya'anil fajra wal asra, iaitulah semaya fajar, yakni semaya subuh, wal asra dan semaya asar. Hatulah ia panggil semaya qabla tulu isyamsi wa qabla gurubiha. Tapi ia dan syarah tu dia dah nak stapel lagi. Dia dah nak stapel lagi. Jadi kalau wakri lagu ni, ni makna subuh ngasar je. Dah. Oh, subuh ngasar. Lepas tu, semaya-semaya lain yang kita buat dalam waktu celah tu eh. Ya apa? Semaya sunat duha, semaya qabliyah zuhur, semaya ba'diyah zuhur, semaya qabliyah asar. Lah nak? Lah nak tu? Ia kata noknya mengikut keborohan Allah Ta'ala dan ihsan Allah Ta'ala, termasuk juga segala semaya-semaya lain daripada semaya fardu. Harapannya begitu. Mana semaya lain pun masuk juga. Semaya-semaya sunat yang kita buat tu masuk juga. Bukan kata syarat kena fardu, kena semaya fardu dua ni sangat dah. Semaya-semaya sunat lain pun masuk. Gitu. Wa takhsisuhuma bizzikri laisa li ifadati husulin najati minan nar liman jaa bihima duna baqil khamsi ali annahu bikhilafil mansus. Jadi hok dalam tu nampaknya dia kata semaya-semaya lain pun supo tu juga apa kita tu kedua semaya ni. Dia kata hak yang Nabi tetu dua semaya ni ni kerana ada mafhum di sisi dia. Wahillahnya belakalah semaya ni boleh apa nama ni boleh menahir ke sore tu daripada masuk dengan aku belakang semaya mana-mana pun. Rawahu Muslimun telah meriwayat akan dia akan itu hadis oleh Imam Muslim. Summa qala wa anjum dubibni Sufyan radhiyallahu anhu. Allahumma